Why so easy to catch? What so difficult to catch? Oh, eh? Jadi dah. Oh, jump. Oh, this people call king ah, uncle. Wow. King ah, not king king. King jang lei, uncle. King jang lei. Okay, morning. Aku dekat MSP eh. Okay, kita tengok brother main todak eh pagi ni eh. So ini setup untuk todak. Oh, just direct saja eh. Easy eh. Tengok boleh dapat dah eh. Okay. Brother, why so easy to catch? What so difficult to catch? Ah? Nice. Balin. You leave up, I bring back, cook, I fry. Leave up, yeah. Never mind. The fresh knife. okay. Gotta take flyer. Yeah, 先放血放。The first fish for today is todak. Yeah. Drop. Oh, second todak coming. Yeah, today our gameplay is todak, yeah. Yeah. To play todak. So today is a todak day. Yeah, todak day. got strength fight also lah todak. Yeah. Wow, next todak coming in 5 minutes. In 3 minutes. Okay. Next. Oh, todak. Okay. Kita punya teknik. Kita punya teknik. Come nearby. Okay, ni main ikan todak ah. Just hook kat belakang gini. Tak perlu sinker apa. Okay, then main ke atas eh. Okay. Then tunggu todak datang. Todak kat sini kelaparan punya. So tak susah eh. Okay, ni brother kita. Okay, maybe next todak untuk hari ni. Kita tengok eh. Jadi dah. Oh, jump. Oh, jump. Tak ada pemain hari ni, layan ikan todak eh. Dah ambil eh. See her? Drop ah. Oh, lama. Another hook already. Fella, no, got line one. Drop already, don't take already. Very smart, this fish. Yeah. Take. Yeah. Oh, kena. Okay. I let you. ผมตั้งสมมุติเหมือนแกอ่ะเนี่ยนะแกก็ตอบว่าใช่ว่าไม่เหี้ยวเกี่ยวอ่ะผมตอบว่าหอยเจ้าอ่ะมีเป็นทุนเก่ามาอีกสาบ้างฉี่แล้วนี่ก็บางกาบางกาของปอลงเลยเสร็จแล้วจะให้เตียงแล้วก็สุดๆอย่างเงี้ยกันอะไรดีไหมฮะอ๋อ ใจว่าไม่เอาก็เข้าไปหวยปังผูถอดดาที่นี่ฮะที่นี่แหละมาจ่ายที่นู่นเนี่ยได้ไหมฮะได้ไหมแล้วนี่เขาว่าเขาว่าเกี่ยวกันน่ะก็จะแก้ซอสตัวนี้
Alamak. Saiz agak besar. Inilah san pokong. Inilah okay. Pokong. Jaga tangan sudah. Okey. Don. Relax. I never bring my cartridge. Oh, dan nanti aku ambil. San pokong ada tora. Kita mi tora. Uncle, this size can eat or not? Yes. No meat lah. Can lah. Goreng only lah. Goreng ah. Deep fry ah. Deep fry. Oh. Deep Uncle, fry okay lah. I think a lot today. Uncle Siong. Very happy eh. Uncle. Yeah. At last I got four months eh. Waiting for him 4 months already. Today then I caught. Swallow. Okay. Uncle Siong. Next. Waiting for next. Put. Oh. King. This people call King. Uncle. Wow. King. Not King. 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 Jang lei. Uncle. King. Jang lei. Wow. Uncle. How many ready, Uncle? Three. Ten. Oh, target 10 ah. Target 10 ah. Every time 10. Mama, I think I don't know. Uncle King ah, Uncle King. My hook small. Aku pakai line kecil sikit nanti. Uncle. 4. Hey, your fish here. Oh, so that I want to bring my own boat. It's not important. King. Balik Perak kan? Ada, kan? Pergi Perlis. Dan pergi Kelantan dan Perlis. Tapi masa tu banjir lah. Oh, yeah. Planning semua out lah. Banjir. Dan bot pun duk tunda. Duk ni. Ni bulu-bulu ni tak apa. Tak ada lah yang ni yang tu apa. Wah, good video uncle. Good video deh. Oh, wah, jump. Oh. Good size, uncle. Uncle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Hey, bro, go just casa. Hello, hey. Wadi in action. nice bro. Asa. Okay. Never mind, bro. At least some action, bro. Kena juga. Oh, tarik naik, aku ambil balik tak tu. Aku ambil balik.
Aku ada lebih dia. Oh, besar. Okay. Big Todak. Brother Wadi Kisha. Kalau dia lepas, lepas. Dia kan. Kalau tak lepas, nanti aku tarik naik. Hahaha.